Oke, okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, okay, sihat ya semua? Okay, alhamdulillah. Oke, okay, hari ini kelas kita English Year 3 Module 1. Welcome. Kita sambung yang hari tu. Dah buat ke belum? Yang Ustazah bagi hari tu. Dah? Ada yang belum? Yang belum tak apa. Nanti sambung dengan yang Ustazah akan bagi. Yang dah, kita akan sambung nanti yang mana yang belum buat lagi ataupun yang baru hari ni. Okay? Dah sedia dengan student book Get Smart Plus 3? Apa ni? Dah. Gambar? Okay. Sebelum tu kita baca doa dulu ya. Baca doa sebelum belajar. Okay, bismillah. Doa bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alayna hikmataka wa ansyur alayna min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wa ahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni 'ilman wa zukni fahman. Amin. Baik, kita pergi ke okey, boleh buka terus buku Get Smart. Okey, kita terus buka muka surat. Muka surat 5. Yang ada tajuk welcome tu. Tengok ke nombor 2 terus. Okey. Yang ada nombor 2 play ditulis kat situ. Ada nampak? Play. Ya. Yeah. Cuma tajuk dia lah play. Kita tak ada lah play, kita akan baca dialog dalam box ni. Okey, boleh ikut Ustazah? Okay, kita baca Ustazah baca dulu, baru awak ikut. She has got brown eyes. She has got brown eyes. Her hair is brown. Her hair is brown. What's her name? What's her name? It's Lucy. It's Lucy. Yes, it is. Yes, it is. Okay, nampak tak? Dia ada simple sentences. Simple dialogue lah dekat dalam ni kan. Dia nak tunjukkan cara dia gunakan ayat tu. Okay. Jom kita tengok yang Ustazah dah buat ni. Kita tengok simple sentences. Have got. Macam kita baca dalam buku tadi dengan yang awak pernah tengok video yang Ustazah bagi tu. Okay. Simple sentences. Okay. I. Cuba ikut. I. I, you, they, we. I, you, they, we. Okay. I, you, they, we. Okay, mereka-mereka ni. Okay, yang bawah tu belum lagi. Kita tengok yang atas dulu. Kotak pertama. Okay, untuk I, you, they dan we, dia menggunakan have got. Have got. Have got. Brown eyes. Brown eyes. Okay, ingat ya. Untuk I, you, they, we, mereka ni menggunakan have. Have got. Okay. Kita tengok yang kedua. Kotak yang kedua ni. Dia golongan lain pula. He. Cuba sebut. He. She. Okay. He dengan she. Dia menggunakan has got. Sebut. Has got. Okay. Has got. Brown eyes. Okay, jadi Tazah nak bagi awak faham penggunaan noun ni, kata ganti nama. Ini kita panggilkan kata ganti nama. Contohnya, I, saya. Apa dia? I apa dia? I untuk saya. You untuk kamu. They, mereka. We, kami. Okay, jadi
kata ganti nama untuk yang empat ni, dia menggunakan have got. Dan kata ganti nama untuk yang dua ni, he dan she, dia menggunakan has got. Okay? Okay, tengok, kita tengok dekat contoh ni. Example, example of sentence. He has got brown eyes. Nampak di situ, dia gunakan has untuk he. Ya? Yeah? Okay. Contohnya kita, kalau untuk we pula, macam mana nak buat ayat untuk we? Cuba buat ayat untuk we. Syifa nak cuba? Cuba buat ayat we. Got brown eyes. We have got brown eyes. We menggunakan have ke has? Have ke has? Have, betul. Okay. Iman. Okay. Iman, boleh tak tolong Ustazah? Iman buatkan ayat untuk you. Okay. Cuba buat ayat penuh sampai brown eyes tu. Duduk situ. Brown eyes. Ya, yeah, betul. Okay, you have got brown eyes. Jadi anak-anak kena ingat I, you, they, you. We gunakan have got. Dan he dengan she gunakan has got. Okay, jom kita tengok seterusnya. Kita tengok buku tadi. Okay, kat dalam buku tu pun boleh tengok juga, ada kat bawah tu. Cuma dia punya kata ganti nama dia tak macam yang Ustazah ada lah. Dia gunakan I dengan they je. Apa yang ada dalam buku tu je. Okay, jom kita tengok sebelah. Kita tengok muka surat. Muka surat berapa tu? Muka surat 6. The next page. Yeah, the next page. Open the next page. Listen and read. Listen and read. Okay, sebelum kita listen and read, Ustazah nak semua baca sama-sama nombor dekat atas ni, okay? Okay, yang pertama? 10. 10. Okay, sebut sama-sama. 10. 10. 10. Okay, yang kedua? 20. Yeah. 20. 20. Sebut 20. 20. Yang ketiga. 30. 30. 30. Okey, yang keempat. 40. 40. 40. Yang kelima. 50. 50. Yang keenam. Yang seterusnya. 60. 60. Seterusnya. 70. 70. 80. 80. 90. 90. 100. Shells. Pastikan ada bunyi huruf S. Sebab apa? Gambar shell tu ada banyak kan? Lebih daripada satu kan? Jadi dia kena gunakan shells. Ada S. Kalau dia tak ada S, maksudnya dia ada satu je. Shell. Okay, boleh faham? Boleh. Okay, dekatkan sikit. Kita tengok apa yang, siapa nama ni? Anna dengan the first ni. Okay, look at the first box. Okay, 91. Okay, kita ikut Anna tengah mengira ni. 91. 92 93 94 95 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
Hi. Yeah, siapa nama girl ni? Anna. Anna. Siapa nama boy ni? Anna.
Red. Yes. What red. Are these? Tengok box kedua. What are these? What are these? Apa ni? Kita tengok buat apa. Okay. There are my shelves. There are my shelves. Greg tanya tengah apa benda ni? Jadi Anna pun jawab, ini semua cengkerang saya. Cengkerang yang saya punyalah. Kan? Dia kata macam tu. Okay. Greg pun tanya, how many have you got? Cuba baca. How many have you got? How many have you got? Okay, Greg tanya, berapa kamu dapat? Betul tak? Okay, jadi Anna jawab, let's see. Let's see. Okay. Lagi sekali. Ikut ya. Let's see. 96, 97, 98, 99, 100. Okay, dia kata, I have got 100 shells. I have got 100 shells. Okay, kat sini Anna kata apa? Mari kita lihat. 96, 97, 98, 99, 100. Saya ada 100 cengkerang. Shells ni maksudnya apa? Cengkerang. Ataupun kita selalu cakap kulit kerang kan? Tapi cengkerang ni maksudnya ada kulit siput, kulit kerang, kulit kepah semua ada. Kan? Okay. Apa? Kita sambung pula kat box yang keempat. Hey! Look! I have. Okay, lagi sekali. I have got a shell for you. Dia kata apa? Greg kata apa? Hey, tengok. Saya ada shell, satu shell untuk awak. Dia terjumpa sesuatu. Okay, saya ada jumpa satu shell untuk awak. Lepas tu Anna kata apa? Jom ikut. You haven't got a shell. That isn't a shell. Dia kata apa tu? Ouch. Hey, kamu bukannya dapat cengkerang. Itu bukan cengkerang kan? Dia kata macam tu. Lepas tu dia kata, ouch. Ouch. Kenapa? Ouch. Itu rupanya ketam. Crab. Jadi kat situ nampak tak? Sambil-sambil baca tadi nampak tak macam mana ayat dia? Dia gunakan ayat have got dengan has got tadi kan? Okay, tak apa. Kita sambung. Seterusnya untuk simple sentences. Untuk buat soalan dan jawapan dia. Contohnya macam ni. Okay. Macam mana mereka cipta ayat tu? Okay. Simple sentences. Ask and answer. Have got. Okay, jadi ini contoh ayat untuk have got. Kat sini question. Yang ini answer. Tadi kita ada satu pernyataan je kan. Macamnya, contohnya macam I have got a shell kan. Contohnya macam tadi. Okay, sekarang ni dia ada untuk soalan dan jawapan. Okay. Yang pertama sekali have. Sebut have. Have. Okay, have ni guna untuk apa? Kat sini. You. You dan they. You and they. Okay. Okay. Untuk you atau they menggunakan have. Betul tak?
Betul. You dengan they menggunakan have. Okay, contohnya kat sini have untuk you atau they. Okay. Ni ayat sambung dia. Got 20 shells. Ini ayat untuk soalan. Okay. Jadi jawapannya sama ada bila soalannya have you, jawapannya mestilah yes atau no. Okay, dekat sini ada yes atau no. Contohnya, yes. No. Okay. Bila untuk jawapan yes atau no, okay, I atau they ni dia guna have dan have haven. Ah, haven ni maksudnya have not. Okay, patutnya ustazah tulis have not. Senang untuk awak. Tengok kan, have not. Okay, nampak di situ? Have not. Sama ada jawapannya have atau atau apa tadi? Have not. No. Okay. Okay, tengok, boleh tengok contoh yang pertama dulu untuk penggunaan have. Okay, example one. Have you got 20 shells? Okay, jawapannya yes, I have. Macam tu cara jawab dia. Kita tengok contoh yang kedua. Okay, sebelum tengok contoh yang kedua, kita tengok dekat kotak yang kedua ni kita ada perkataan has. Untuk has ni, siapa kata ganti nama yang menggunakan has? He ataupun she. Ya, yeah, betul. Sama tak macam yang pertama tadi? Atau she. Sama kan he atau she. Okay, jadi has he got 50 dolls? Tu contohnya. Adakah dia dapat 50 anak patung? Betul tak? Okay, jadi cara jawabnya yes atau no. No. Okay, jadi jawapannya yes atau no. He, she, he or she has ataupun has not. Has not ni guna untuk no. Kalau yes, dia cuma kata he has. Ya, yeah, saya ada. Yang ni saya tidak ada. Okay, senang kita tengok contoh lah. Kalau tengok satu-satu ni pun pening juga kan. Okay, kita tengok contoh dia terus. Contoh kedua. Example two. Has he got 50 dolls? No, he has not. Ataupun ni kita pendekkan jadi he hasn't. Maksudnya tidak. Dia tidak mendapatkannya. Macam tu maksudnya ya. Okey, jom kita tengok apa yang ada dalam buku tadi. Lepas kita dah belajar yang have, penggunaan have dengan apa lagi satu? Has. Okey. Kat sini ada kan? Cuba tengok nombor muka surat. Muka surat berapa yang ni? Sebelah ni. Muka surat 7. Okay, tengok muka surat 7 yang nombor 4 tu. Boleh nampak? Buku teks. Ya, yeah, buku teks. Buku yang sama kita tengah guna ni. Okay, tengok nombor 4 muka surat 7. Ada dialog kan dekat situ? Ada dua orang student. Betul? Okay, cuba kita tengok dialog dia. Macam mana dia gunakan dialog selepas kita belajar yang ni. Have dengan has untuk soalan dan jawapan. Okay. Has he got 90 shells? Cuba baca. Has he got 90 shells? Okay. Jadi dia jawab. Yes, he has. Betul tak? Tengok cara diorang ni jawab.
yang budak perempuan ni tanya, has he got nutty shells? Dia dapat nutty shells ke? Yes, he has. Cara dia jawab, he has. Betul? Okay, jadi apa yang ustazah nak suruh awak buat nanti untuk homework? Siapa dah buat yang nombor dua ni? Okay, jadi kalau siapa yang belum buat dalam textbook muka surat 7 nombor 2 nanti boleh buat. Okay? Okay. Apa, nanti kalau tak faham tanya balik. Okay. Yang ketiga tu. Nombor 3 tu dia kan sebenarnya ada CD. Tapi nanti ustazah akan bagi link untuk awak dengar. Kan, tengok kat sini, listen and write the numbers. Maksudnya awak kena dengar dekat link YouTube nanti ustazah bagi. And then awak tulis berapa nombor yang dia sebut untuk Juli, berapa nombor Steve dapat jigsaw, Teddy boleh? Boleh. Okay. Yang seterusnya, workbook. Boleh tengok workbook? Ada workbook ke sekali dengan awak? Okay, untuk workbook awak buat sambung muka surat 2, nombor 2 dengan 3 kalau yang belum buat. Nampak tak? Ha? Okay. Di sini muka surat 2, nombor 2 dengan 3 and then sambung muka surat 3 semualah. Ha. Okay, itu saja. Boleh faham ke hari ni? Boleh. Okay. Terima kasih semua. Harap faham ya hari ni. Untuk pelajaran hari ni, apa-apa tanya je ustazah terus. Jangan segan-segan. Baik. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Tapi, Cik, dia muka belum? Boleh padam tak? Boleh tutup sendiri? Pandai tak? Boleh. Boleh. Terima kasih. Bersama. Maaf kalau ada yang tak faham. Ada yang tak faham ke nak tanya sementara ni? Tak ada ya? Okay. Nanti PM je ustazah. Okay, ustazah Alif dulu ya. Bye. Okay, bye. Assalamualaikum.